Hello semua apa khabar? Rindu rasanya nak bersama dengan anda lagi. Nak share aa, sesuatu yang bermanfaat buat semua. Alhamdulillah hari ini saya aa, ada kelapangan masa untuk saya memberikan lagi lebih banyak lagi manfaat buat anda, lebih banyak lagi aa, sharing buat anda ilmu-ilmu untuk anda. Dan saya harap ilmu-ilmu ni semua dapat memberikan sesuatu buat anda sehingga anda akan lebih berjaya dan terus berjaya. Okey, hari ni uh, saya akan kali ni saya akan share satu topik yang memang saya yakin agak hangat agak hangat jugaklah, hot jugaklah. Okey, iaitu kesalahan yang dilakukan semasa closing online. Okey. Currently memang banyak sangat orang-orang yang buat bisnes dengan menggunakan online. Okey. Tapi mereka itu tidak mempunyai ilmu yang tepat, ilmu yang cukup. Sebab tu saya melihat banyak kesalahan-kesalahan yang dilakukan tanpa mereka sedari. Dan dekat situ rugi sebenarnya. Banyak yang rugi. Banyak rugi. Jadi dari situ saya melihat, oh ya ini saya perlu memberikan sesuatu buat usahawan-usahawan kat luar sana agar mereka tidak lagi melakukan perkara yang sama. Okey, faham ke faham? Okey, so kita akan bermula dengan yang pertama. So, kesalahan yang lakukan semasa closing. So, anda boleh tengok adakah anda salah seorang yang uh, melakukan kesalahan semasa se semasa closing itu. Adakah ia ataupun tidak? Mari kita lihat. Okey, yang pertama. Orang komen PM dan anda minta dia WhatsApp kembali. Ha, macam mana tu? <laughs> macam mana tu? Orang komen PM dan anda minta dia WhatsApp anda balik. Adoi. Okey. So yang ini sebenarnya kalau anda lihat kebanyakan orang bila dia dah dia dah iklankan Facebook ke, dekat uh, dekat Instagram ke ataupun kat mana pun dia dah iklan, dah iklan, dah iklan, dah iklan, dah iklan apa semua iklan dah menarik, orang dah dah tengok, orang dah share, orang dah PM suddenly bila orang tulis PM kat situ dia minta orang tu whatsapp dia ok, orang tu uh, contohlah, uh, orang tu tulis PM dekat bawah tu dia jawab balik uh, please whatsapp this number bla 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 ah. bla haa pernah tengok tak? pernah tengok tak? buat saya rugi okey, memanglah ramai orang kata bila uh, dia tulis PM tu kadang-kadang orang ni interested ataupun tak tapi sebenarnya ok biasanya orang buat PM ni 30% 50% dia nak tahu pasal benda tu pasal produk tu pasal servis tu so jadi bila anda suruh dia whatsapp anda semua so buatkan dia rasa macam eh kenapa aku nak kena whatsapp sebelah aku nak tahu benda ni ha, so macam tu So anda sebagai Agent Ataupun orang yang Menjual Ataupun sales team Bila dia dah PM tu Direct terus PM dia balik Okay Direct terus PM dia balik Tak payah tunggu lagi Tak payah nak minta dia Whatsapp lagi Rugi Okay Sebab so, kalau nak minta Dia Whatsapp balik Saya yakin Dia tak akan buat lah Sebab saya sendiri Kalau misalnya Kalau saya Tulis PM Dan lepas tu Saya minta uh, Orang tu uh, Saya tulis PM then, Lepas tu orang tu jawab Tolong Whatsapp Saya dah tak layan dah Saya malah layan dah Sebab so, buat saya kalau betul-betul dia uh, dia betul-betul dia nak uh, saya tahu pasal produk ni ok, just PM balik sebab itu yang kita nak ok, bukan malas tetapi sekarang zaman ni adalah orang yang menjual mencari customer ok, sebab apa? sebab yang offer ni banyak supply ni banyak supply ni banyak, yang membeli semakin kurang so, jadi kita kena lebih fast kita kena lebih action sekarang ok so ingat eh so bila orang komen PM terus direct komen dia balik eh, terus direct uh, PM dia balik ok jangan tunggu-tunggu jangan minta dia nak whatsapp balik ke apa ke ok so kalau anda minta dia whatsapp balik apa semua saya rasa lah dia tak buat biasanya kebanyakan dia tak buat ok alright seterusnya anda panggil prospek dengan nama panggilan yang tak mengikut segmentation oh, ok yang ini kalau anda dah belajar tentang segmentation Okay, kalau anda dah belajar tentang segmentation Anda dah faham tentang segmentation Okay Segmentation pun memperjelaskan dekat situ Level of uh, age So, di mana age status So, dekat situ ada beberapa uh, Apa maksudnya uh, Level nama yang kita boleh panggil Nama panggilan kita boleh panggil Macam tuan, puan Okay, uh, sis, bro, right? So kita kena faham ni. So kita tak boleh nak simply terus panggil bro, tak boleh nak simply terus panggil sis, tak boleh nak simply terus panggil puan. Okay, dia ada. So kita kena faham benda ni. Sometimes bila bila kita panggil apa panggil wanita yang belum berkahwin, tapi kita panggil puan, sometimes orang ni terasa. Bila dia terasa, orang ni terus tak nak beli. Okay. So, kena faham lah. Tak semua orang kita boleh panggil sis. Tak semua orang kita boleh panggil puan. Tak semua orang kita boleh panggil bro. Okay? So, kena faham. Alright? So, kena tahu. Dan uh, produk kita pun memainkan peranan dengan panggilan yang kita nak panggil. Okay? Faham tak setakat ni? Alright. Seterusnya. Menjawab PM atau WhatsApp lebih dari 2 minit. Haa customer sekarang, dia memang tak suka menunggu saya bagi tahu awal-awal, eh? customer sekarang memang tak suka menunggu, even saya punya customer pun, kalau lambat jawab pun uh, dia dah tak nak beli lah, ok so uh, berdasarkan apa yang saya lihat, saya komunikasi apa semua so kebanyakan dia orang, dia orang akan tunggu lebih kurang dalam 1 minit ke 2 minit biasa macam itulah untuk reply and then lepas minit, 2 minit tu kalau tak ada uh, so kadang-kadang mereka akan berubah fikiran Okay. So bukan bukan mudah sebenarnya nak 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 jadi orang sales ni kan. Okey kita kena fast action. Tapi memang itulah yang sepatutnya. Memang kita kena sentiasa fast action untuk menjawab uh, PM ataupun WhatsApp. So kadang kadang bila kita lambat jawab eh, dia dah pergi kepada pesaing kita. Uh, so kena careful lah. So kenalah sentiasa fast action, fast reply. Okey. So ini antara benda yang sering terjadi Even saya juga kadang-kadang terjadi juga So saya sharing pada anda Biar anda tahu Alright? So seterusnya adalah Terlalu banyak Pertanyaan sebelum memberikan harga Terlalu banyak pertanyaan sebelum memberikan harga Saya pernah dulu saya nak beli satu produk Dekat Facebook Saya nak beli produk And then lepas tu uh, Dia minta PM Saya so PM dia lah kan Saya PM Saya PM dia direct And then dia tanya macam macam soalan Saya rasa Dia tanya soalan pertama Saya jawab Dia tanya soalan kedua Saya jawab Dia tanya soalan ketiga Saya jawab Tapi saya dah mula Macam annoying lah Macam tu Saya dah rasa macam Kenapa kena banyak sangat soalan ni kan Lepas tu tanya soalan keempat Saya tanya soalan keempat Saya dah malas lah Okay Saya dah malas lah Saya kata tak payahlah Saya kata banyak sangat soalan Kan Ha, banyak sangat soalan saya dah berminat ni saya nak beli ni okay tetapi kerana terlalu banyak so soalan so saya rasa macam hmm, tak ya saya cancel ha, so kena faham juga lah eh. so kalau tanya saya maksimum kalau nak tanya soalan okay tiga kali tiga kali kalau nak tanya maksimum so ada guru-guru yang mengajar closing okay orang suruh tanya banyak sangat soalan okay tapi dia kena faham manusia Ha, kena faham kena faham manusia lah macam mana sebab manusia memang tak suka terlalu banyak bertanya kalau kita nak tanya nak tanya soalan kita boleh tanya maksimum 3 soalan dengan soalan yang paling penting yang kita perlu tahu supaya dia sesuai kita sesuai dengan harga yang kita nak berikan itu ok ok tetapi bila terlalu banyak dia dah mula macam tak nak jawab dia dah mula slow respond ok so end up kita yang rugi balik okey disebabkan kerana kita terlalu banyak bertanya. Okey, faham eh? Alright. So, terlalu banyak pertanyaan pun akan membuatkan uh, closing rate kita akan semakin rendah. Ha, ah, okey. Alright. Seterusnya tidak meminta nombor telefon dulu sebelum berikan maklumat lebih detail. Ha, ah, okey. Macam mana tu? Rasa tak? Uh, bila kita PM bila kita PM orang bila kan orang dah tulis PM lepas tu kita jawab kita PM dia balik okey, dia tanya harga dah jawab apa semua apa semua kan tapi anda tak minta nombor telefon dia dulu uh, inilah kesalahan yang paling besar ni kesalahan yang paling besar kalau tiga Abdul tu bagi tahu filem Piramli tu okey, kesalahan yang paling besar-besar besar, -besar, -besar sangat lah kan uh, so macam tu dosa besar dari dia tu <laughs> Okay, tak adalah dosa besar. Cumanya, buat saya rugi lah. Rugi sangat. Alright? Rugi sangat. Sebab apa? Kita perlu dapatkan nombor telefon dia dulu. Alright? Sebab kita tahu, by PM ataupun by Facebook, benda-benda yang tak ada kaitan dengan WhatsApp. Contohlah eh. Kalau WhatsApp, dia akan dapat nombor telefon. Tapi bila kita pakai PM ni, alright? Kita tak dapat nombor telefon dia. So, which is kita nak follow up dia balik, agak susah lah. Okay, agak susah. So apa yang terjadi adalah Cara saya adalah Saya sebelum saya mulakan perbualan Saya akan minta nombor telefon dia dulu Ha, Minta nombor telefon dulu So setelah dia bagi nombor telefon Barulah saya akan berikan maklumat yang lebih detail lagi Alright So kalau dia kata dia tak nak bagi Okay saya akan jelaskan Kenapa dia perlu berikan nombor telefon Sama juga macam Bila kita call mana-mana call center Dia minta kita nombor telefon kan, Untuk tujuan pengesahan Betul tak? Okey, kita boleh buat konsep yang sama, cara yang sama. Okey. So minta nombor telefon. So ini adalah untuk database kita. So selepas ni kalau dia tak beli, so kita boleh offer dia balik lagi. Alright. Seterusnya adalah tidak memberikan FAB dan USP dengan lebih jelas. Ha. Apakah itu FAB dan USP? USP saya yakin ramai orang tahu Unique selling point Something benda yang unik Yang different Yang wow Yang amazing Okay Nak tengok USP yang paling latest Semasa saya buat video ni uh, iPhone 11 lah Okay USP yang paling latest So dia ada 3 kamera uh, Alright USP adalah satu perkara yang kita perlu war-warkan Kita kena kecoh-kecohkan Kita kena bagi tahu pada semua orang Dan ini yang dilakukan oleh iPhone Tengok berapa banyak iPhone sold Berapa banyak iPhone terjual dalam masa Seminggu Gila-gila Alright Kerana USP dia Alright Okay FAB Dengar sini eh FAB F Okay FAB F for features Features Okay F for features A for advantage A for advantage B for benefit B for benefit ok so anda perlu memberikan F&B ni yang jelas yang detail yang sehingga sehingga membuatkan customer itu merasa merasa uh, produk anda ataupun sebuah anda adalah keperluan buat mereka wajib mereka ambil uh, so ini perlu banyak ulang kaji perlu banyak brainstorming untuk dapatkan benda ni alright faham eh ok seterusnya oi oh, panjang kali ni eh ok Tiada agensi dalam penawaran Tiada agensi dalam penawaran Contohnya lah eh Kalau yang selalu saya buat Bila saya offer satu-satu produk Saya akan bagi dia penawaran Harga tu uh, Mungkin dalam 24 jam okay? Mungkin dalam 3 hari Saya akan berikan agensi kat situ Supaya dia bertindak dengan dengan lebih cepat supaya dia bertindak dengan lebih cepat so sentiasa letak agensi dalam apa-apa pun yang anda lakukan Okay. So, setakat ni dapat sesuatu tak? Ha, saya yakin insya Allah dapat sesuatu daripada apa yang saya share ni. Saya harap pun memang akan dapat sesuatu. Sebab ini adalah perkara-perkara perkara-perkara yang wajib anda tahu. Okay, wajib anda tahu. Sebab perkara-perkara ni sometimes adalah perkara-perkara basic. Okay, sometimes adalah perkara-perkara basic yang memang aa, anda perlu tahu. Anda perlu sangat tahu. Okay, sebab saya tak nak nanti bila anda tak tahu benda ni, anda akan anda akan lost customer, rugi lah, rugi, rugi sangat. Buat saya rugi sangat. So ini adalah uh, adalah tips tips daripada saya ataupun uh, tips daripada saya di mana dengan tajuk kesalahan yang dilakukan semasa closing online. Okay, so saya harap ini dapat membantu anda semua. Okay, at least something untuk anda improve. Okay, dekat sini pun saya nak bagi tahu pada anda. Alright. Kelas saya, oh, kelas saya batch kedua. Okay, kelas saya batch kedua. 100 senjata jualan bisnes. Okay, kelas akan bermula 20 November 2019. Okay, kelas akan bermula 20 November 2019. Apa yang anda akan dapat dekat kelas ni? Ha, apa yang akan dapat? Okey, yang pertama anda akan dapat 100 cara, idea, teknik, strategi. Okey? Untuk anda nak buat sale. Ha. 100 idea. Ada previous uh, daripada saya punya best satu. Dia gunakan satu idea je, increase 40%. Okay, save dia. Satu idea je dia guna. Ini saya berikan seratus. Okay, seratus idea saya berikan. Okay. Yang kedua. Yang kedua. Apa yang saya akan berikan lagi? Dalam ni akan ada WhatsApp group monitoring. WhatsApp group monitoring. <coughs> Dalam ni ada WhatsApp group monitoring di mana saya akan monitor anda. Saya akan monitor anda apa yang anda <coughs> lakukan. So anda boleh tanya dekat dalam WhatsApp group tu. Yang ketiga, anda perasan tak sebenarnya bila anda buat bisnes, okay, anda sentiasa berfikir tentang nak closing, nak closing, nak closing, betul? Okay. Tetapi anda percaya tak sebenarnya masalah kita tak close sale ni sebenarnya bermula daripada penawaran kita ataupun offer kita yang tidak menarik perhatian. So, dekat kelas ni, saya akan share pada anda macam mana nak buat crazy offer. Okay? Macam mana nak buat crazy offer sehingga customer tu rasa macam, oh aku kena beli ni. Aku kena beli ni, aku kena beli ni. Ha. Seterusnya, yang keempat, saya nak share macam mana anda nak tingkatkan sales anda dengan strategi faktor kali. Ha. faktor kali, kali, kali ok so mungkin sekarang sales anda ada 20 sehari so anda nak dapatkan jadi 40 60 80 macam mana cara dia uh, okay. yang kelima dalam kelas ni saya akan share pada anda adalah cara follow up database macam mana cara follow up database dia ada cara dan ada teknik dia Sehingga customer akan membeli berkali-kali produk kita Akan ambil servis kita berkali-kali okay. Seterusnya Teknik meningkatkan trust kepada pelanggan betul so, Kita nak kita nak bagi pelanggan trust ni Supaya pelanggan boleh membeli dia, So dia ada teknik dia okay. Teknik dia Okay And then lepas tu ada banyak lagi teknik untuk dapatkan database. Macam mana kita nak dapatkan database yang besar. Okay, supaya kita dapat menjual lagi macam mana kita nak bangunkan team agent ok dan apakah type-type of pelanggan ha. so ada banyak lagi lah dekat sini so dekat kelas ni saya akan share pada anda benda-benda yang anda tak akan dapat dekat luar sana saya yakin saya dah jumpa guru-guru saya ok saya dah jumpa guru-guru saya saya dah share dengan guru-guru saya tentang apa yang saya nak share pada anda dan memang mereka bagi tahu ini sangat detail dan tak ada lagi dan mereka pun tak buat. Ha. So, detail macam mana tu anda kena masuk kelas ni. Okey, anda kena masuk kelas ni. Detail macam mana anda kena masuk kelas ni. Okey, trust me. Masuk kelas ni insya-Allah akan dapat akan increase. Okey, akan increase. So, kalau siapa yang nak join kelas ni, anda boleh klik uh, link dekat bawah ni. Sebab so, akan ada link dekat bawah ni, anda boleh masuk. Okey, anda boleh tengok Okey, anda boleh bayar, anda boleh pembayaran. Tak silap saya ada 80% sekarang diskaun. Ha, 80% diskaun sekarang. So anda boleh take 80% 80% diskaun hanya 19 orang tak silap saya. 19 orang sahaja yang kita akan ambil untuk uh, 80% diskaun ni. So sebelum harga meningkat action sekarang. Check action. Okey, action sekarang. So rugi lah rugi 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 sangat kalau anda tak bertindak daripada sekarang so saya nak bantu anda ok saya nak bantu anda saya nak anda berjaya ok alright so saya harap video ni bermanfaat buat anda salam sukses daripada saya alright Tuan Ahmad Fairuz Assalamualaikum